Baik, penonton kita pada ketika ini berada dalam ruangan SPM sana sini untuk kita mendapatkan perkabaran dari lokasi khususnya berkenaan dengan suasana Hari Raya di seluruh negara. Untuk perkongsian pertama ini, kami akan bawakan kepada anda berkenaan rumah terbuka pemangku Raja Pahang. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan berangkat ke Majlis Sambutan Hari Raya Aidilfitri anjuran pemangku Raja Pahang Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah di Istana Abdul Aziz semalam. Dan majlis ini turut dihadiri Barisan Pentadbiran Pahang diketuai Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail serta Ketua Jabatan dan Agensi Negeri. Sultan Abdullah turut berkenan menyantuni rakyat jelata termasuk 64 penghuni Rumah Kanak-Kanak Sultanah Hajah Kalsom dan Rumah Kanak-Kanak Tengku Ampuan Fatimah. Untuk perkongsian seterusnya berkenaan dengan Rumah Terbuka Aidilfitri Pemimpin. Kemeriahan sambutan Aidilfitri seluruh negara berterusan dengan penganjuran Majlis Rumah Terbuka Pemimpin. Kehadiran pelbagai kaum membuktikan perpaduan rakyat, subur dan kukuh. Di Johor, kira-kira 18,000 rakyat memeriahkan Rumah Terbuka Aidilfitri Sultan Johor. Majlis berlangsung di Istana Besar bermula jam 9 pagi itu dimeriahkan dengan keberangkatan Sultan Ibrahim Almarhum Sultan Iskandar bersama Pemaisuri Raja Zahid Sofia Almarhum Sultan Idris Shah. Baginda berkenan meluangkan masa lebih sejam bertemu rakyat dengan diiringi Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi. Di Negeri Sembilan, Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Undang Luak Johor dimeriahkan dengan kehadiran rakyat pelbagai bangsa. Majlis dihadiri 1,500 pengunjung itu bermula 11 pagi sebelum berakhir 4 petang semalam. Undang Luak Johor, Datuk Muhammad Abdullah berkata, penganjuran rumah terbuka bertujuan merapatkan silaturahim antara masyarakat setempat dengan institusi undang. Dan seterusnya, semangat perpaduan di bawah payung Malaysia Madani antara elemen utama rumah terbuka Aidilfitri Exco Kerajaan Negeri Melaka Datuk Rais Yassin berlangsung di Kerubong. Majlis meriah dengan kehadiran lebih 10,000 masyarakat tempatan dan turut hadir yang di-Pertua Negeri Tun Muhammad Ali Muhammad Rustam, Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof dan Barisan Exco Negeri. Dan seterusnya, kita kongsikan kepada anda berkenaan Tol Rahmah. Semalam merupakan hari terakhir Tol Rahmah percuma diberikan melibatkan 33 lebuh raya utama di seluruh negara. Ianya bertujuan untuk mengurangkan beban kos tol rakyat selain memudahkan pergerakan rentas negeri sempena Aidilfitri. Pada 18 April yang lalu, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mengumumkan Tol Rahmah percuma berkuat kuasa 19 sehingga 21 April dan juga semalam. Inisiatif ini melibatkan perbelanjaan kerajaan lebih 93 juta ringgit. Itu sahaja antara perkongsian yang kami bawakan kepada anda dalam ruangan SPM sana sini dan seterusnya.